Kita sedang bicara berkaitan dengan perkara yang patut untuk dijaga oleh sesebuah komuniti. Kalau kata bahasa mudahnya, keluarga pun kena jaga benda ni, duduklah masyarakat pun kena jaga, duduklah negara pun kena jaga. Jaga apa Ustaz? Jaga daripada kita berurus niaga dengan perkara yang haram. Ataupun bahasa lain, perlu menjaga keluarga kita, masyarakat kita, bahkan negeri kita ni daripada apa Ustaz? Kutip hasil, ambil hasil daripada benda haram. Kena jaga. Sebab apa? Sebab dia bagi mudarat. Nabi SAW bila sampai di kota Mekah, cerita ni jadi waktu tahun ke-8 Hijrah. Waktu tu Madinah dah 8 tahun berada dalam pemerintahan Islam. Orang Madinah ataupun sahabat Nabi SAW pergi ke Mekah, buka kota Mekah. Jadi bila buka, orang Mekah masa tu baru masuk Islam. Ramai orang Mekah masa tu masuk Islam. Orang Quraisy tu lah, orang jahiliah pakat masuk Islam. Bila dah orang Mekah pakai masuk Islam ni, Nabi bagi satu ucapan. Antara ucapan baginda yang baginda pesan, sebab Mekah ni kota negara, kota, kita panggil kota perniagaan. Lalu Nabi SAW pesan, sesungguhnya Allah dan Rasul telah mengharamkan kamu jual arak. Dan waktu tu arak bisnes yang sangat maju di Mekah. Haramkan jual arak, bukan dekat minum, haram jual arak, haram jual bangkai, haram jual babi, haram jual berhala. Abang terus ni, sebab benda-benda ini dia melibatkan urus niaga benda haram, dia akan melibatkan hasil yang haram dan sebagainya lah. Macam tu lah, tak bagi, tak boleh. Jadi para sahabat bila dengar kata tak boleh ni, sahabat tanya, ya Rasulullah, macam mana isu dengan lemak bangkai? Bangkai dah kata tak boleh jual, haram bangkai, habis tu lemak bangkai macam mana? Sedangkan lemak bangkai ni kami ambil, kami guna untuk manfaat. Ambil lemak bangkai, habuan apa? Tonyoh perahu, yutla bihas sufun. Maksud dia perahu kan buat pada kayu. Ambil lemak bangkai tu, duk tonyoh bagi lembak, nak bagi kayu tu lembak. Kami duk ambil lemak bangkai tu, kami duk guna tonyoh kulit. Kan banyak peralatan buat pada kulit, jadi kulit dikering. Jadi nak bagi lembak kulit tu, ambil lemak bangkai, tonyoh bagi basah. Dan lemak bangkai tu kami guna habuan cucuh bagi pelita menyala. Takkan tak boleh kot. Benda tu dah dilarang, takkan tak boleh kot. Ada manfaat dia. Tu Nabi kata apa? Nabi kata la huwa haram. Nabi kata tak boleh, benda tu haram. Maksudnya tak dibenarkan. Jual benda-benda tu tak dibenarkan. Asal benda haram, tak dibenarkan. Lalu Nabi tambah lagi, Nabi kata qatalallahu al-yahud. Allah Ta'ala binasakan orang Yahudi. Pasal apa? Salah satu dia, bila mereka diharamkan lemak bangkai, bila bangkai ni haram pada orang Yahudi, orang Yahudi ni pandai. Dia buat apa Ustaz? Dia modify bangkai tu. Dia modify, dia tambah tu, tambah ni sikit, modify tu sikit, modify ni sikit, campur benda tu sikit, campur benda ni sikit. Lepas tu dia perjual. Lepas tu hasil dia dipermakan. Faham ke tuan-tuan ni? Dia modify, dia jual, dia makan hasilnya. Sebab benda tu asasnya benda haram, tapi dia pandai, dia pusing kot tu, pusing kot ni, campur tu, campur kot ni, last kali jual. Bila jual, makanlah. Untung dia tu pakat makan. Punya tak boleh noh, tak boleh. Benda yang asasnya haram, tak boleh. Sebab tu kita tak setuju dalam negara kita. Walaupun negara kita betul ada non-Muslim, betul, tapi kita sangat tak setuju isu penjualan arak. Dua masuk jual dan sebagainya, kemudian pula ambil untung daripada arak. Sebab tu selalu suasana macam ni dia bakal menghilangkan berkat dalam negeri ataupun negara tu. Kita tahu rokok haram contoh, tapi negara benarkan penjualan rokok. Sebab apa? Nak ambil cukai. Rupanya bila ambil cukai daripada benda haram ni, dia tak jadi. Sebab tu kita tengok masalah kita banyak. Mereka kata Ustaz, masuk arak boleh Ustaz. Sebab apa? Sebab cukai. Dia bagi cukai pada kerajaan. Pasal buka bagi judi berleluasa, boleh buka apa kasino lah apalah. Mereka kata sumber pendapatan untuk kerajaan. Dia tak boleh tu, dia tak jadi. Kalau orang kata dapat hasil tak, betul dapat hasil, tapi hasil tak berkat nak buat apa? Orang bagi alasan tu lah. Alasannya non-Muslim, ramai-ramai. Alasan dia apa? Sebab benda ni kita nak dah. Bila benda haram dia hilang berkat. Nak ubah tu bukan senang. Nak boleh tutup hilang judi, nak boleh tutup arak bukan senang. Sebab dia menjadi sumber pendapatan antara yang besar dalam sesebuah negara. Buat jenah. Susah. Duk masuk banyak. Habis tu takkan nak sekat. Dapat hasil banyak, takkan nak sekat. Sedangkan Nabi bersebut clear ni. Allah Ta'ala haramkan penjualan arak, penjualan babi, penjualan bangkai, penjualan berhala. Walaupun benda tersebut ada manfaat, dia boleh dapat keuntungan, boleh dapat tu, boleh dapat ni, tapi Nabi kata dah, benda haram tak boleh, cina pun tak boleh. Faham tak bahasa tu? Lepas tu ibu pun kena ambil kisah kan orang apa yang jadi. Lepas tu kita tengok, tak payah ambil negara orang lah. Kalau kita ambil negara kita hari ni pun kita tengok, sebab tu ujian macam-macam lah. Baru habis ya COVID tu pun, COVID tak habis pun, COVID lah meningkat balik ni. Dalam keadaan COVID tak habis, duk main pula hak sakit apa HFMD pun dah lebih kurang macam tu lah. Main penyakit tu, duk main penyakit ni, denggi pun konek lagi lah. Punca dia Ustaz, banyak punca dia, tapi salah satu punca dia kena cek tengok kod-kod kita selama ni ada terlibat dengan perkara yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Bila terlibat memang salah. Macam mana kan? Boleh konoh, mudah-mudahanlah kita ambil sikit pengajaran. Tak boleh tapi tutup terus Ustaz, tak boleh. Dia pasal dia melibatkan kerajaan, jadi kerajaan lah yang boleh. Macam mana kan? Baik.